Kita balik kepada tajuk kita Tuntutan Timbang Tara Waris Sulu Peranan Apandi Ali Dalam rundingan Malaysia Dan Penyamun Jolo yeah. Okey Memang mulut saya kata penyamun tu okey lah Tak apalah Tuan Haji tak marah tak apa <laughs> Okey Muka dimah saya dah Muka dimah Haji dah Sekarang ni kita bahagi Haji yeah, Saya melihat ada tiga bahagian Yang pertamanya Asal-usul perjanjian sulu yang rakyat ramai tak faham. Hmm. Apa dia perjanjian sulu ni? Daripada tahun 1878 yang kita nak kena junjung sedangkan kita dah merdeka. Hmm. Bahagian kedua saya nak Haji Kupas juga tentang apa benda sebenarnya tuntutan abritasi hmm. Sulu ini dan yang ketiga bahagian ketiga pendedahan Malaysia tentang apa aset, aset. ya abritasi ini. Jadi saya nak pi dulu pada Haji. Saya yakin ini persoalan daripada penonton ya. sendiri sebelum live daripada minta supaya ya. Tuan Haji kupaskan sikit asal-usul perjanjian ya. Sulu ini. Silakan Tuan Haji. Ya sebenarnya seperti yang ada dalam perlembagaan mm -hmm. kita, walaupun terdapat pelbagai perjanjian yang mm -hmm. wujud sebelum merdeka, mm -hmm. tapi kita ada peruntukan dalam perlembagaan yang mengatakan mana-mana mm -hmm. tanggungjawab di bawah mana-mana perjanjian yang terpegang mm -hmm. kepada negara secara langsung ataupun tak langsung semasa di bawah jajahan mm -hmm. Inggeris akan terikat kepada persekutuan selepas daripada kemerdekaan. So ha. isu Sulu ni dia wujud sebab pada zaman itu dikatakan uh, ia adalah di bawah pemerintahan Sulu, mm -hmm. Borneo Utara iaitu okay. Sabah nama lamanya adalah Borneo Utara. Uh -huh yang berada di bawah tanah jajahan dan wilayah Sulu mm -hmm. dan dikatakan pada tahun 1878 uh, mereka telah memasuki satu perjanjian mm -hmm. dengan syarikat Borneo Utara Inggeris. Now, kalau kita ingat kalau kita follow sejarah mm -hmm. Inggeris penglibatannya di rantau ini di Nusantara kita akan dapati mereka sebenarnya datang bukan melalui kerajaan sendiri pada masa hmm. itu mereka akan datang melalui syarikat-syarikat swasta mereka hmm. syarikat Hindia Timur, India contohnya. Timur contohnya dan di sini ialah syarikat Borneo Utara okay. dan mereka sememangnya diluluskan atau dibuat pada masa itu di bawah undang-undang lokal Inggeris hmm. dan mewakili kerajaan Inggeris hmm. so apabila mereka tamat perkhidmatan ataupun disebabkan perkembangan tertentu di Inggeris hmm. maka segala tanggungjawab dan liability hmm. Tanggungjawab dan apa nama ni kesan mm -hmm. penglibatan syarikat itu berpindah kepada Her Majesty the Queen. Oh okay. uh, di bawah undang-undang ah, mereka. Ah, ah. Jadi apabila syarikat Borneo Utara tamat uh, penglibatannya di bahagian mm -hmm. Borneo Utara atau bahagian sini ini, maka dia telah pindahkan hak mm -hmm. mereka, tanggungjawab mereka kepada Her Majesty Queen, yakni mm -hmm. kerajaan United Kingdom. Mm -hmm. So sehinggalah United Kingdom kemudiannya melepaskan Sabah mm -hmm. seperti mana juga Sarawak kepada Persekutuan Tanah Melayu mm -hmm. membentuk Malaysia pada tahun 1963 mm -hmm. maka Borneo Utara ataupun Sabah menjadi sebahagian Malaysia mm -hmm. dan di bawah perlembagaan seperti yang saya sentuh tadi perjanjian 1878 di antara kerajaan Sulu mm -hmm. dengan syarikat Borneo Utara yang berpindah kepada Her Majesty Queen kemudiannya berpindah kepada Malaysia. Oh, itu kaitan dia. Dan mana-mana negara daulat untuk perhubungan antarabangsa, dia akan mematuhi tanggungjawab yang mana diambil daripada kerajaan-kerajaan dulu mm -hmm. ataupun mana-mana kaitan dulu yang telah menyerahkan wilayah mm -hmm. tersebut ataupun bahagian itu menjadi sebahagian daripada negara ini sekarang. Mm -hmm. So Malaysia kena buat perkara yang bermaruah. Mm -hmm. Nombor satu ya, eh? nombor satu. Contoh yang terbaik untuk perkara itu. Mm -hmm adalah pulau pinang dan kedah. Hmm. Okay. Sampai sekarang pulau pinang masih membayar kedah. Mm hmm. Dan baru-baru ini, uh, bukan baru-baru ini, mm -hmm. makna kata setahun dua ini uh -huh. lebih kurang 10, 15 tahun lalu, kerajaan pusat telah menambah bayaran kepada kedah. Mm hmm. katakan uh, yang dikatakan 10,000 uh -huh. uh, apa nama ni Spanish dollar mm -hmm. telah ditambah menjadi sejuta, 10 juta oleh mm -hmm. kerajaan pusat. Itu bukan bawa perjanjian, mm -hmm. tapi pulau pinang membayar, Malaysia membayar kepada kedah apa yang dijanji British membayar okay. kepada mereka. Nampak tak? Ta Jadi itulah sebenarnya perhubungannya mm -hmm. berkaitan dengan isu perjanjian-perjanjian mm -hmm. yang wujud daripada zaman dulu yang mana yang masih ada mm -hmm. kesan dia ataupun pembuktian dia kepada mana-mana kerajaan. Mm -hmm. Jadi itu permulaannya. Mm -hmm. Tetapi apa yang berlaku berkaitan dengan itu adalah Malaysia telah membayar RM5,300 mm -hmm. mm -hmm. setahun mm -hmm. kepada Waris Kesultanan Sulu yang pada masa itu telah diiktiraf dan diketahui mm -hmm. pada masa itu setiap tahun mulai 1963 sampailah ke 2013 mm -hmm. lebih kurang 50 tahun kenapa sampai 2013 sebab kalau kita masih ingat terdapat pencerobohan mm -hmm. ke dalam lah, ke lahatnya pada masa itu tiba-tiba pada tempo itu kerajaan Malaysia yang menerajui urus tadbir negara pada masa itu iaitu Najib Razak dan Kerajaan Malaysia National telah memberhentikan bayaran mm -hmm. yang mereka mengatakan berkait rapat dengan pencerobohan. Mm -hmm. Jadi itu adalah bermulanya mm -hmm. berkisarnya kepada pertikaian di bawah perjanjian 1878 mm -hmm. ini. Saya nak post sekejap di sini uh -huh. sebelum saya uh, huraikan kepada latar belakang lanjut. Ramah yang telah memberi komen. Mm -hmm. Berkaitan dengan uh, Masalah Tuntutan arbitrasi atau timbang Tara Sulu ni adalah disebabkan Oleh kononnya uh, Najib Razak mm -mm. Dan ada juga Yang mengatakan disebabkan kononnya Tommy Thomas mm, Semasa kerjaan Pakatan Harapan Secara ringkas sebelum kita Kepas uh. lanjut ada bahagian Secara objektifnya Melalui mm -hmm. faktanya Yang memang terdorong akibat kekilafan Dan kesalahan kerajaan Najib Razak mm -hmm. Tapi bukan semuanya mm -hmm. Dan ada juga bahagian Yang telah terdorong akibat daripada Kekilafan mahupun Kealpaan Tommy Thomas okay. Tapi bukan sepenuhnya mm -hmm. Itu yang saya harap akan juga dapat Difahami melalui rintitan. Saya kisah. pun ada soalan tentang itu oh ya. <laughs> So apa yang berlaku Selepas itu apabila kita berhenti membayar mm -hmm. maka pihak kerajaan pihak pihak yang dikatakan waris dulu ini mm -hmm. membuat tuntutan tidak dilayan so mereka mengeluarkan satu notis niat mm -hmm. Yang mereka mengatakan bahawa perjanjian itu mereka hendak melaksanakannya melalui arbitrasi mm -hmm. timbang tara. Nah apa tu timbang tara? Mm -hmm. Itu pun rakyat kena faham. Betul. Sebenarnya hubungan negara antarabangsa ni kalau Malaysia membawa tindakan terhadap mm -hmm. India contohnya mm -hmm. di mahkamah Malaysia bukan tak boleh mm -hmm. Malaysia mahkamah Malaysia mungkin akan membuat keputusan tentang mana mana pertikaian. Mm -hmm. Tapi perintah muktamad mahkamah Malaysia ni kita tak boleh pakai secara terus kepada India. Mm -hmm. Kita kena daftar di India. Kena pergi. Buat permohonan pendaftaran untuk mendaftar penghakiman itu di mahkamah India Kemudian baru kita boleh melaksanakan terhadap syarikat India tersebut mm -hmm. Ataupun mana-mana agensi di India tersebut Begitu juga Kalau misal kata keturunan Sulu Mereka tidak nak masuk Malaysia Sebab mm -hmm. bagi mereka kalau masuk mahkamah Malaysia Maka besar kemungkinan mungkin mereka tak akan dapat pun apa yang mereka tuntut mm -hmm. Jadi mereka nak buat di negara lain Dalam Pahaman mereka, mm -hmm. mereka berpendapat antara negara yang mereka boleh pergi mm -hmm. untuk bermulanya adalah Sepanyol. Mm -hmm. Sebab ada satu ketika tahun 1800 Han mm -hmm. di mana Selangor, Selangor pula. Sepanyol mm -hmm. mempunyai bidang kuasa kawasan Borneo Utara. Mm -hmm. Tempoh sedikit. Dan perjanjian pada masa itu dimasuki 1878 dalam tempoh tersebut. Mm -hmm. Jadi mereka pergi ke Sepanyol untuk memperolehi Bukan penghakiman di Sepanyol. Hmm. Di mahkamah Sepanyol tidak. Sebab macam kita cakap tadi, kalau mereka saman di Sepanyol, hmm. dia menang sekalipun, mereka nak laksanakan di Malaysia, dia kena bawa ke mahkamah Malaysia. Hmm. Dan penghakiman mahkamah Sepanyol pun tidak mungkin boleh dilaksanakan di luar sewenang-wenangnya. Hmm. Hmm. Tapi dalam sistem perundangan antarabangsa, sejak pertengahan 1900 terutamanya suku ketiga, 1975 onwards, terdapat suatu kemajuan dalam sistem penyelesaian pertikaian mm -hmm. dipanggil arbitrasi, timbang tara. Dan pada tahun 1958, terdapat konvensyen antarabangsa di New York yang telah mengiktiraf tanggungjawab negara-negara mm -hmm. yang berdaulat mm -hmm. yang mana mengadakan arbitrasi untuk terikat dengan pelaksanaan arbitrasi. So Malaysia, sebelum Malaysia, Sepanyol, adalah salah satu juga daripada negara yang telah menjadi penandatangan hmm. kepada convention 1958. Malaysia pun ya tapi bukan pada tahun 58 kita iktiraf dalam tahun 1980-an. Jadi Malaysia adalah sebahagian itu. Jadi daripada situ peguam Sulu membuat pilihan hmm. baik dia mulakan arbitrasi. Hmm. Kalau dia mulakan arbitrasi maka arbitrasi itu kalau dia menang dia boleh laksanakan di mana-mana negara luar yang mana ada aset Malaysia. Semestinya dia orang tak boleh laksanakan di Malaysia Malaysia takkan bagi, Hmm. Faham tak? mana-mana oh. negara. Mana-mana negara yang mengiktiraf uh -huh. Boris ataupun yang terikat Lebih uh -huh. kurang 167 negara menjadi uh -huh. sebahagian daripada treaty tersebut. Jadi apa yang mereka mulakan, mereka keluarkan notis. Nah, notis itu dikeluarkan pada tahun 2017. Hmm. Uh -huh. Notis itu dikeluarkan pada zaman Najib Razak Barisan Nasional. Uh -huh. Ada yang mengatakan uli kerana itulah Najib Razak salah Bagi saya, tidak begitu tepat Sebab notis itu adalah sebagai surat tuntutan Kami tidak puas hati dengan pembatalan perjanjian Maka kami berhasrat untuk mulakan Malaysia abaikan Kita tak tahu lagi apa yang mereka buat Saya tak kata benda itu betul dilakukan oleh di kerajaan Tapi saya tak tuding jari terus kepada kerajaan Najib Razak pada masa itu Tapi salah Najib Razak pada masa itu adalah Mm. Dengar betul-betul tu banyak soalan pasal j lah, Mat Sakau lah Salah okay. ya, Najib Razak dalam pandangan objektif mm -hmm. saya Bila saya kata Najib Razak, saya maksudkan kerajaan Najib ha, Razak ha. Ha. Sebab kita pun pada masa itu dia mempunyai menteri luar betul. Dia pun mempunyai peguam negara, mm -hmm. Gani Patael Untuk memberi nasihat perundangan jika perlu, jika diminta Gani Patael El atau Pandiali? Ali? 2013 2013 oh, okay. Gani ha. Patah El ha. ha. masuk pada 27 hari bulan Julai 2015 ha. Kemudian Uh, di 2017 apa ni ya? Kalau 2017 betul, maaf mm -mm. saya kena tarik. 2017 adalah apa dia? Uh, yang sepatutnya merupakan peguam negara yang boleh memberi nasihat. Mm -mm. Jadi apa yang berlaku adalah salah Najib Razak pada 2013 pada mm -mm. masa itu Gani Patel, 2017 okay. baru apa ni Ali. Ali? Pada 2013 apabila kita nak mengatakan pencerobohan lahat datu tu. Adalah sebenar-benarnya orang Yang berkait ataupun Daripada keturunan Waris Kesultanan Sulu uh -huh. Maka kita perlu buat penelitian Kita perlu buat kajian yang rapi Kita perlu beri peluang Kepada waris Kesultanan uh -huh. Sulu Yang kita hubungi setiap tahun yang kita bayar Tanya mereka, kenapa anda Buat macam tu, betul tak uh -huh. ini orang-orang awak Sebab itu yang menjadi isu sekarang Pihak Kesultanan Sulu mengatakan yang menceroboh ke Malaysia Bukannya adalah mereka iktiraf sebagai waris Sultan mm -hmm. Sulu Adalah imposter atau penyamar mm -hmm. Adakah Kerajaan Malaysia pada tahun 2013 Telah menentukan perkara ini dengan sohih mm -hmm. Kalau ditentukan dengan soeh Itu langkah pertama Langkah kedua adalah Adakah kita kemudiannya mempunyai hak Di bawah perjanjian itu mm -hmm. Untuk membatalkan Sebab Sejak 1878 Sehingga sekarang Sehingga zaman Inggeris pun Terdapat pelbagai masalah mm -hmm. Di antara waris Kesultanan Sulu Dengan kerajaan Inggeris mm -hmm. Tapi kerajaan Inggeris terus membayar mm Harian -hmm. RM5,300 Terdapat suatu keputusan Di Mahkamah Tinggi Sandakan Tahun 1939 mm -hmm. Di mana ada pertikaian Di antara pihak yang berlawanan dengan kerajaan Inggeris tapi walaupun ada pertikaian Inggeris masih bayar. Hmm. Jadi tak semestinya kalau ada pencerobohan oleh kerajaan Sulu terhadap mana-mana bahagian Inggeris pada masa itu mereka boleh menjadikan asas untuk batalkan perjanjian hmm. pembayaran. Begitu juga dengan Malaysia. Kalau ada pihak yang tak bertanggungjawab walaupun orang sulu tapi tiada kaitan dengan waris kesultanan mm -hmm. sulu maka kita tidak boleh secara sembarono tanpa mm -hmm. kajian tanpa penelitian terus batalkan mungkin sebaiknya yang patut dibuat pada masa itu adalah kita bawa perkara itu ke mm -hmm. mahkamah antarabangsa ataupun melalui perintah mahkamah mm -hmm. lokal untuk membatalkan perjanjian tersebut mm -hmm. yang kita tak lakukan mm -hmm. ini salah kerajaan Najib Razak mm -hmm. yang pada masa itu 2013 Yalah. peguam negaranya adalah Abdul Ghani tajam. Okey. Okey. Kemudian 2017 saya dah nyatakan mm -hmm. itu baru notisnya. Mm hmm. Tak semestinya ada langkah-langkah yang perlu diambil pada masa itu. Mm -hmm. Di situ saya takkan mm -hmm. salahkan Najib Razak mm -hmm. sebab arbitrasi cuma bermula secara soheahnya apabila waris Kesultanan Sulu telah pergi ke Mahkamah Tinggi Madrid Sepanyol mm -hmm. untuk memohon kebenaran memulakan arbitrasi mm -hmm. dan pelantikan arbitrasi. Kenapa? Pada sebab tahun 2019. Okey. Ya. Kenapa dia orang pergi ke Mahkamah Tinggi padahal okay. dia nak pergi arbitrasi hmm. sebab Spanyol mengiktiraf New York Convention. Sebab so, mereka kena dapat pengesahan daripada Mahkamah hmm. Spanyol bahawa ya arbitrasi yang negara kita iktiraf kita benarkan awak mulakan. Barulah dia ada asas hmm. kalau dia menang untuk laksanakan sebab ada pengiktirafan negara sana juga mm -hmm. itu secara perundangannya mm -hmm. jadi pada tahun 2019 secara khusus 19 Mac 2019 pihak Kesultanan Sulu telah memperolehi perintah dari Mahkamah Madrid membenarkan mereka memulakan mm -hmm. now apabila mereka memulakan proceeding ini dokumen-dokumen permulaan telah pun dimajukan mm -hmm. kepada kedutaan Malaysia di di Sepanyol mm -mm. dan juga pejabat peguam negara di situlah persoalan bermula apakah yang kita lakukan mm. dan 2019 bukan lagi kerajaan barisan nasional mm -mm. sudah pun kerajaan pakatan Harapan. Mm -mm. nah seperti yang saya nyatakan dokumen yang dimajukan kepada uh, apa nama ni uh, kedutaan Sepanyol hmm. datangnya di bawah bidang kuasa Wisma Putra. Wisma hmm. Putra dalam isu perundangan akan majukan terus kepada International Legal Affairs hmm. di pejabat peguam negara. Hmm. Ya ni balik kepada peguam negara. Hmm. Kalau ia berhubung dengan isu-isu perhubungan diplomatik dan sebelah-sebelah sebagainya baru dia akan pergi terus kepada menteri luar negara. Hmm. Itu protokolnya, itu conventionnya hmm. boleh disemak dengan mana-mana kerajaan sekalipun. Hmm. So perkara itu datang kepada peguam negara. Malangnya pada masa itu, Tommy Thomas seperti yang diakui dalam bukunya Apa nama ni? Untuk mengesahkan para peluang-peluang boleh baca My Story, Justice in the Wilderness mm -hmm. Beliau telah membuat suatu uh, penulisan khusus berkaitan Sulu mm -hmm. Di bab 39, muka surat 376 hingga 381 Dan dia sendiri mengaku dalam bukunya bila dia mengaku dalam bukunya, sukarlah untuk dia menafikan, dia tak kata. Mm -mm. Dia mengaku bagi dia, secara betul, Malaysia tidak semestinya terikat dengan mana-mana prosiding arbitrasi timbang tarak. Itu betul. Oh itu betul? Itu setakat perundangan ada asas mengatakan mm -hmm. betul. Tetapi Malaysia perlu mengambil langkah. Mm -hmm. So apa yang dia buat, pada masa itu secara betul lanjutan. Mm -hmm. Dia telah mengambil prosiding di Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu Dan memperolehi satu perintah Untuk memberhentikan arbitrasi di Spanyol tersebut mm -hmm. Yang diberikan oleh Mahkamah Malaysia pada 14 Januari 2020 okay. Tetapi itu tak cukup oh. Sebab macam saya cakap awal-awal ah. tadi kalau di Malaysia, kita nak saman India, mm -mm. kita kena pergi daftar di mahkamah India. Mm -mm. Jadi, dia sepatutnya tahu sebagai peguam negara, dapat perintah di sini, dia masih kena daftar di mahkamah tinggi Madrid, Sepanyol. Mm -mm. Sebelum dia boleh berhentikan arbitrasi. Mm -mm. Itu yang pertama yang dia tidak lakukan secepat mungkin. Uh -uh. Dan yang kedua yang menjadi silap Tommy Thomas adalah, beliau terus abaikan proseding di mahkamah tinggi Madrid mahupun selepas perintah dikeluarkan pada bulan Mei tersebut dia tak melantik wakil yang bertegas untuk membantah bidang kuasa arbitrasi hmm. tersebut sebab ada dua perintah ada dua award yang dikeluarkan hmm. oleh timbang tara award pertama dipanggil award awal tentang bidang kuasa hmm. adakah arbitrasi timbang tara mempunyai bidang kuasa atau tidak dan yang keduanya barulah pada 28 Februari yang baru-baru mm -hmm. ni keluar awak muktamar. Mm -hmm. So di sini kilaf Tommy Thomas. Bagi saya mm -hmm. dalam pendapat objektif saya, kalau Tommy Thomas tidak setuju dengan pandangan saya, mm -hmm. maka kita boleh adakan suatu seminar, mm -hmm. satu perbincangan. <coughs> Tapi yang penting di sini bukan perkilafan ataupun perbezaan pendapat yang hmm, lebih hmm, penting hmm. adalah kedaulatan negara Malaysia, kepentingan aset Malaysia dan bagaimanakah caranya hmm, untuk selamatkan perkara itu. Adakah yang ini masih terjejas ataupun tidak. Hmm, so secara rumusan topik pertama ni walaupun saya dah masuk <coughs> sedikit sebanyak kepada topik, topik kedua, kedua. Yang penting adalah Baris Kesultanan Sulu boleh menggunakan pakai perjanjian 1878. Sebab di bawah perlembagaan tersebut pun Kita mempunyai tanggungjawab untuk ikut mm -hmm. Tapi pada masa yang sama Kalau kita nak batalkan perjanjian itu pun Ada cara perundangan antarabangsanya mm -hmm. Yang sepatutnya negara kita buat Melalui kerajaan Najib Razak Pada tahun 2013 mm -hmm. Tak semestinya terlewat sekarang Tapi pokok perbincangan kita pada hari ini adalah Inilah dia asal-usul kepada permasalahan mm -hmm. Yang kita hadapi sekarang Yang kita terdedah dengan aset-aset kita di luar negara yang sehingga suatu tindakan yang betul diambil masih berisiko untuk mengganggu mm hmm negara Malaysia, mengganggu kerajaan Malaysia, mengganggu syarikat-syarikat mm -hmm. uh, apa nama ni milik negara Malaysia, mm -hmm. kerajaan Malaysia di luar negara yang mm -hmm. memegang aset. So, itu secara mm -hmm. pembukaan. Saya nak topik sama, Yes yeah, saya. Cuma saya nak lari sikit. Kan? Walaupun tak ada dalam senarai mm -hmm. soalan Okey, bila kita sebut peguam negara, memang tadi Haji dah huraikan tadi tentang kuasa peguam negara nasihat kepada kerajaan semestinya datangnya daripada peguam negara. Okey, bila kita balik pada 2013, Najib Razak tu sendiri orang tuding jari pada Najib Razak. Okey, Perdana Menteri, kita faham ketua kerajaan yang tidak memberi nasihat yang betul mungkin datangnya daripada Gani, Gani Patail. Itu pertama. Mungkin. Uh, uh, mungkin. Begitu juga dengan 2018 sampai 2020. Kerajaan Tun Dr. Mahathir. Peguam negaranya Tommy Thomas. Mungkin Tommy Thomas juga tidak memberi nasihat yang sewajarnya kepada Perdana Menteri dan Kabinet. Jadi, persoalan saya di sini, bila dua-dua peguam negara ini melakukan kekilafan, jika ada kekilafan, apa? Takkanlah kita nak biar tak ada tindakan daripada mereka ini? Baik. Apatah lagi yang melibatkan aset negara, kepentingan negara dan maruah negara? Baik, sebenarnya ha -ha. soalan yang ditanya oleh Saudara Fadli hmm. bertindak dengan satu fakta okay. yang saya mempunyai pengetahuan. Okay. Ha. Dan saya perlu nyatakan pada hari ini. Hmm. Soalan, Soal baik, bila, soalan yang terlampau baik. <laughs> dan mungkin akan mendedahkan inspirasi channel kepada tindakan fitnah yang tidak, <laughs> yang tidak berasas. <laughs> oleh Tommy Thomas. Saya difahamkan pada persekitaran permulaan proceeding arbitrase. Mm -mm. Apabila dokumen-dokumen diterima dan diketahui oleh pejabat peguam negara, mm -mm. saya percaya dan saya difahamkan mm -mm. oleh pihak-pihak tertentu bahawa Tommy Thomas telah tidak mengambil nasihat pegawai-pegawai senior dalam pejabat peguam negara berkaitan peri penting kita mengambil langkah segera walaupun mm -hmm. kita bantah bidang kuasa arbitrasi mm -hmm. Dr Stampa di Sepanyol kita kena pergi kat sana mm -hmm. dan memuntahkan bantahan kita mm -hmm. dan membawa perintah mahkamah Kota Kinabalu untuk didaftar di Sepanyol mm -hmm. dan ditunjukkan daripada awal mm -hmm. supaya Dr Stampa mempunyai sedikit reservasi sedikit halangan mm -hmm. untuk meneruskan dengan prosiding-prosiding lanjut yang berada saya difahamkan pada masa itu dan diakui juga sedikit sebanyak hmm. oleh Tommy Thomas. Dia mengambil nasihat daripada peguam luar. Peguam swasta. Hmm. It's in his book. Oh. Di mana dia mengambil nasihat daripada seorang peguam swasta wanita. Uh, yang juga terlibat dalam equanimity. Hmm. Untuk mengambil pendapat tentang perundangan antarabangsa. Hmm. Yang bezanya di sini adalah saya tidak ingin petikaikan perkara-perkara yang lebih, lebih hmm. apa nama ni, kecil ataupun ranting-ranting ni. Tapi bagi saya ini menunjukkan bagaimana pada masa itu dengan betul telah dibangkitkan persoalan adakah Tommy Thomas menghormati kebolehan dan kewibawaan pegawai-pegawai di pejabat beliau hmm. sendiri. Pada masa itu ada lebih kurang 1,200. Pegawai perundangan. perundangan di pejabat peguam negara yang mengendalikan jenayah, hubungan antarabangsa, hmm. mengen mengen mengendalikan hubungan antara bangsa, mengendalikan isu-isu sivil. 1,200 purata mereka mempunyai pengalaman 10 tahun. Oh, 10 ta tahun dalam dengan 1,200 adalah 12,000 tahun pengalaman. Tidak masuk akal untuk mana-mana peguam negara hmm. untuk mengabaikan. ...nasihat mereka dalam bidang mereka sendiri. Mm -hmm. Sebab dalam pejabat, peguam negara macam-macam unit. Mm -hmm. Unit pendakwaan, unit nasihat, unit draft... ...unit hubungan antarabangsa, pelbagai. Mm -hmm. Setiap mereka tahu kerja mereka. Dan bila dia lengahkan perkara tersebut... ...kemudian dia sendiri mengatakan dia tamatkan... ...perlantikan satu set firma peguam di Sepanyol... ...kerana mereka terlampau mahal, kononnya. Mm -hmm. Itu yang bagi saya... Menyebabkan kita terjerumus hmm. dalam kelengahan membangkitkan bantahan yang kita ada hak untuk bangkitkan hmm. bahawa Doktor stampa sepatutnya tidak layan pun permohonan arbitrasi hmm. sebab perjanjian 1876, hmm. 1878 itu hmm. bukannya suatu perjanjian komersial. Hmm. Ini adalah satu perjanjian melibatkan hmm. kedaulatan Kesultanan Sulu dan wakil Kerajaan England hmm. kedaulatan mereka yang kemudian berpindah kepada Malaysia. Arbitrasi New York is more on commercial ah. Itu perkara asas yang patut dibangkitkan Walau apa sekalipun Yang keduanya Saya juga yakin Disebabkan kelingahan ini Beliau tidak membawa perkara ini Secara awal mm -mm. untuk menasihati Perdana Menteri dan Kabinet Tidak mm -mm. Dan apabila perkara itu dibangkitkan Melalui laporan yang wujud pada masa itu Sudah pun bermula Arbitrasi di hadapan Dr. Stampa pada bulan Mei hmm. tahun 2019. Hmm. Hmm. Jadi bagaimanakah uh, apa nama ni perkara ini boleh berlaku? Tommy Thomas kena jawab. Dan balik kepada soalan mm -hmm. saudara Fazli tadi, bagaimana dengan tindakan terhadap pihak-pihak berkenaan? Mm -hmm. Saya rasa perkara ini perlu dilihat dengan lebih teliti. Okay. Tidak molek untuk kita berpandukan kepada apa fakta yang saya mengetahui mm -hmm. walaupun fakta untuk merumuskan kebersalahan mana-mana mm -hmm. pihak. Mm -hmm. Saya bukannya pengadil. Betul. Ya. Tapi yang penting adalah Pertama, kita mm -hmm. selesaikan masalah isu pendedahan risiko Malaysia kepada Sulu dulu. Mm -hmm. Kita selamatkan kedaulatan negara, aset-aset mm -hmm. negara. Itu kena buat melalui langkah-langkah yang kita mm -hmm. akan bincangkan. Dan kemudian, kita buat satu kajian menyeluruh. Dalam perkara ini, saya setuju. Saya setuju dengan pandangan beberapa pihak yang mengatakan kita patut adakan suruhan jaya siasatan diraja berkaitan mm -hmm. Sulu. Sebab perkara macam ini perlu Siasatan diraja mm -hmm. sebab ia melibatkan Suatu jurang Tempoh masa daripada Sekurang-kurangnya 2013 mm -hmm. Sampai sekarang mm -hmm. 2022 9-10 tahun Betul. Dan jangan kita lupa perjanjian ini 1878 mm -hmm. Convention America 1958 Jadi kita kena tengok kaji semua ni melalui satu suruhanjaya pakar-pakar boleh beri pendapat tentang semua perkara ini dan fakta boleh dihalusi melibatkan beberapa kerajaan beberapa peguam negara dan kemudian baru rekomendasi suruhanjaya siasatan diraja boleh diambil kira ya sama ada mana-mana pihak yang tersebut ingin hadir untuk memberi bantuan itu adalah budi bicara mereka selepas mana-mana kerajaan selepas ini hmm. menubuhkan Suruhanjaya Siasatan hmm. Diraja Tapi pada masa yang sama Jangan gopo hmm. Nak buat Suruhanjaya Siasatan Diraja untuk Sulu Sebelum kita selamatkan Malaysia hmm. Daripada exposure hmm. Pendedahan final award Dr. Stampa Di Paris, Perancis Pada 28 Februari 2022 Yang baru-baru ni Itu kita kena kenalikan hmm. Saya harap saya telah jelaskan perkara itu Terima kasih Tuan Haji Aku oh, puas saya hari ni dengar Asal usul perjanjian Sulu tu macam mana Tuntutan abritasi Sulu pun saya faham Pendedahan Malaysia tentang aset-aset Dan juga yang berkaitan dengan abritasi tu Okey, saya harap anda semua pun faham Nak salahkan Najib Tuan Haji kata Ya, ada satu sudut Ya Begitu juga dengan Tommy Thomas Dari satu sudut pun Ya jadi ya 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 tak ada titik. Kita tak apa, kita letak tepi dulu ya tak ada titik itu. Jadi saya nak balik. Adakah Haji nak tambah lagi Haji tentang Suluh ni? Ya, saya rasa sedikit okay. perlu ha -ha. untuk melengkapkan apa ha, yang berlaku. silakan Haji. Di arbitrasi. Hmm -hmm. Apa yang berlaku adalah selepas uh, apa nama ni uh, kita filekan tindakan hmm -hmm. di Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu. Kemudiannya kita telah membawa perkara ini ke Mahkamah Tinggi Sepanyol mm -hmm. dan kita telah pun memperolehi satu perintah pada 29 Jun mm -hmm. 2021 di mana Mahkamah Tinggi Sepanyol telah pun menghalang ataupun membatalkan uh, perintah apa nama ni awal arbitrasi mm -hmm. yang diberikan di Sepanyol mm -hmm. atas dasar tersebut pada 29 hari bulan September tahun yang sama 2021 Dr stampa atau ataupun pihak penuntut yang telah memfailkan tuntutan mm. arbitrasi di Sepanyol telah memohon memindahkan dan perolehi perintah daripada mahkamah ex exequatur dipanggil di Paris uh, untuk memulakan menyambung prosiding arbitrasi mm. di Perancis kerana Sepanyol telah digantung oleh mm. mahkamah Sepanyol. Jadi perkara itu berterusan tapi pada masa yang sama uh, makna kata pihak peguam Sulu juga telah secara licik secara pantas dan secara uh, mempergunakan peruntukan-peruntukan konvensyen -peruntukan arbitrasi ini yang memihak kepada mm -hmm. mereka untuk teruskan perkara yang mereka tahu pada masa itu walaupun lewat telah dibantah oleh kerajaan Malaysia. Mm -hmm. So apa yang berlaku pada 28 Februari 2022, mereka telah memperolehi award muktamad. Mm -hmm. Yang rakyat kena faham sama ada award asal Uh, pada 25 Mei 2020 mm -hmm. Ataupun tamat 28 Februari 2022 Kedua-dua award ni Proceeding pada masa ini Tidak diwakili mm -hmm. Tidak dihadiri oleh Malaysia Kerana apa? Malaysia mengatakan Kami tak ikhtiraf mm -hmm. Tapi macam saya cakap tadi mm -hmm. Tak iktiraf pun Sepatutnya pergi bagi tahu Depan muka dia orang mm -hmm. Kami tak iktiraf. Jangan jadikan masalah Seperti mm -hmm. yang berlaku So apa yang berlaku selepas itu uh, Adalah dilaporkan baru-baru ini pada 12 hari bulan Julai mm -hmm. apabila mereka sudah dapat final award mestilah mereka nak duit tersebut heem mm -hmm. ah ha, mereka tuntut 6963.5 mm -hmm. bilion ringgit katakan 65 bilion lah mm -hmm. campur faedah whatever it is 65 bilion ringgit dituntut mestilah mereka nak duit tu mm -hmm. dan mereka tahu mereka tak boleh datang Malaysia ambil walaupun mm -hmm. harta Malaysia majoritinya di Malaysia sebab mm. Malaysia tak iktiraf. Mm. So Malaysia pergilah kat negara di mana mm. ada asset-asset Malaysia di situ. Mm. Di mana pertama sekali mereka buat di Luxembourg. Mm. Kerana dua anak syarikat Petronas dah kita tahu Petronas adalah milik kerajaan mm. Malaysia, milik rakyat. Ya. Telah pun disita mm. melalui proses perundangan ada laporan mengatakan dirampas Bukan yang jenis koboi pirapas bukan jenis apa nama ni lanun-lanun pergi rampas dia melalui proses di mana mereka pergi ke Luxembourg mereka tayangkan tampilkan perintah awak terakhir apa nama ni di Perancis mereka tampilkan perjanjian konvensyen yang Malaysia menjadi uh, sebahagian di New York Convention dan mereka pohon dan pihak berkuasa membenarkan untuk Menyita, walaupun lepas itu Petronas mengatakan Bahawa kononnya kedua-dua syarikat tersebut Yang bernilai lebih kurang 8.9 bilion ringgit Telah pun di, dijual kepada pihak ketiga Lain dan hasilnya telah diperolehi Itu adalah fakta atau isu Yang cuma Petronas boleh jelaskan mm -hmm. Saya khuatir bagi saya lah, bukan saya nak soal. Saya khuatir bila kita jual beli rumah pun, uh -uh. ada tempoh masa dia uh -uh. untuk pembayaran dibuat. Tiga uh -uh. bulan, enam bulan uh -uh. dan sebagainya. Deposit mungkin dibayar, uh -uh. bayaran pertama mungkin dibayar, tapi ada bayaran ansuran yang mungkin belum dibayar. Uh -huh. So kalau perkara itu ada, maka pihak yang membeli itu boleh dipaksa oleh Kesultanan Sulu untuk membayar kepada mereka baki yang masih dipegang. Hmm. Katalah baki ni 4 bilion, 3 bilion. Dia masih boleh ambil tak dapat kepada Petronas. Hmm. Tapi itu fakta ni kena disahkan oleh Petronas. Hmm. Sebab itu pihak Petronas sendiri kena dedahkan. Hmm. Ini kepentingan negara. Hmm. Bukan semuanya ahli-ahli lembaga pengarah yang mendapat elaun yang gemuk yang duduk atas tu duduk diam-diam tak bagi tahu bila rakyat sekarang ni khuatir hmm. tentang pendedahan wang rakyat penghujungnya uh, Petronas milik negara Malaysia. Hmm. So bagi tahu supaya kita tak masuk dalam implikasi persepsi. Hmm. Walau apa pun selepas pada itu dilaporkan pada apa nama ni 12 hari bulan Julai walaupun perintah ini diperolehi oleh pihak uh, Sulu adalah 11 Julai dilaporkan 12 Julai pada 13 Julai dilaporkan sehari sebelum itu pada 12 Julai Malaysia memperoleh penggantungan award muktamad hmm. di mahkamah apa nama ni rayuan Paris pula di Perancis hmm. berkaitan award di Paris uh -huh. tersebut. Tetapi penggantungan bermaksud itu gantung. Stop dulu. Tak boleh pakai. Uh. Sampai bila sampai bantahan kita untuk batalkan award tersebut. Dibuat. Di Paris dan batalkan prosiding yang dimulakan di Sepanyol diperolehi perintah muktamad. Hmm. Kalau dibatalkan barulah kaput. Uh -huh. Tak boleh pakai award tersebut Jadi sekarang ni yang menjadi tanggungjawab Untuk pihak pejabat peguam negara Dan kerajaan Malaysia hmm. Maklumkan dari masa ke semasa Dan di situ saya kena ucap syabas Kepada Wan Junaydi Tuanku Jaafar <laughs> Setakat mana dia boleh Dia telah keluarkan kenyataan hmm. rentetan peristiwa Proceding diambil Syabas tapi tolong hmm. teruskan Sebab hmm. yang paling penting dari segi perundangan antarabangsa Adalah satu perintah muktamad Pembatalan award terakhir 28 Februari mm -hmm. dan keseluruhan prosiding arbitrasi tersebut. Dan kita perlu juga mencabar perjanjian Sulu tersebut mm -hmm. 1878 kalau kita nak batalkan perjanjian itu. Mm -hmm. Perkara ini perlu diambil nasihat daripada pejabat peguam negara dan pejabat peguam negara perlu dengan telus dan ikhlas memberi nasihat yang lengkap. Mm -hmm. Apa caranya supaya masalah ini tidak berlanjutan dan tidak berulang. Jadi setakat pada hari ini itu sahaja yang ada mm -hmm. perintah Perancis digantung, Gantung. tapi belum dibatalkan. Mm -hmm. Bila tarikh pembatalan, bila tarikh bicara kita belum dimaklumkan mm -hmm. oleh Peguam Negara Idrus Harun ataupun Wan Junaidi. Mm -hmm. Apakah berlaku dengan segala prosedur lain di Madrid belum dimaklum? Mm -hmm. So kita juga mempunyai kekangan fakta yang lengkap, mm -hmm. Rentetan peristiwa yang lengkap. Akhir sekali berkaitan perkara ini, apa yang kita sentuh mm -hmm. berhubung dengan pengakuan sedikit sebanyak Tommy Thomas dalam buku dia. Mm -hmm. Di buku surat 376 sampai 381, sebenarnya menjadi satu lagi halangan mm -hmm. kecil kepada Malaysia. Mm -hmm. Kerana perkara itu telah disentuh dan dirujuk oleh Peguam Sulu. Mm -hmm. Di dalam satu surat yang dihantar kepada award, mm -hmm. kepada uh, penimang Tara Dr. Stampa. Mm -hmm. Dan perkara itu boleh dilihat kepada siapa yang berminat kalau nak baca Award muktamad Dr. Stampa tu Adalah 121 muka surat hmm. ya, 28 Februari 2020 Dan di muka surat 53 Dinyatakan dengan jelas Petikan surat Tommy Thomas Di mana peguam Sulu mengatakan Peguam negara Malaysia sendiri telah mengatakan Tidak ada Apa nama ni Walaupun mereka menafikan Bidang kuasa tapi tidak ada Petikaian bahawa sepatutnya Perjanjian itu tidak patut Dimungkiri mm -hmm. Bayar RM5,300 patut dibayar Jadi perkara-perkara ini Akan menjadi halangan Yang makan diri Makan diri mm -hmm. ya. Kita kalau pergi pertikaian Setiap dokumen kita Kena tersusun mm -hmm. Tak boleh hari ini kita kata A Esok kita kata ha -ha. Z jadi perkara inilah yang menjadi caca marba sedikit sebanyak boleh mengganggu usaha Burni Tan Sri Idrus Harun mm -hmm. dan dalam kes ini tak boleh ya sesiapa nak salahkan Idrus Harun mm -hmm. sebab dia tidak berada pada zaman itu. Mm -hmm. Cuma yang menjadi tanggungjawab Idrus Harun adalah tolong beri penjelasan dari masa ke semasa sebab anda adalah pemelihara keadilan kedaulatan negara mm -hmm. dari sudut perundangannya anda bertanggungjawab memberitahu kami sebab kita tak boleh terima kenyataan daripada kenyataan berbentuk retorika politik. Daripada ahli-ahli mm -hmm. politik langsung Sebab mm -hmm. mereka bukan saja tak tahu perundangan antarabangsa Mereka cuma pentingkan kepentingan diri mm -hmm. Apabila muncul sulu Najib tuding jari kepada Tuan Tom. Mitong mm -hmm. Apabila muncul perkara ini, maka pihak pembangkang tuding jari kepada Najib mm -hmm. Semua ini adalah perkara yang tidak membantu 32.7 juta rakyat mm -hmm. Yang membantu adalah langkah-langkah yang betul dan tepat untuk mencabar dan membatalkan award ini di mahkamah antarabangsa yakni sama ada di Sepanyol atau Perancis dan langkah seterusnya untuk mencabar perjanjian 1878 kalau kita ingin batalkan di atas pencerobohan di Lahad Datu itu. Hmm, hmm. Sekian.